ni pergi dekat Tasik Pucuk Prima. Okay, kita nak mandi tau kat sini. Jalan-jalan apa ada. Okay lah, jom kita pergi ke sana. Okay, nampak kan pemandangan yang sungguh indah. Okay, dekat hujung sana tu, dekat hujung sana tu kan, ada boat. Okay, ada, kalau kita nak pergi sana senang je. Kita booking dan kita call dia, dia ambil kita, kita pergilah sana. Okay lah, bye. Bye, miss you. Bye-bye.